terus. Tarik terus. Tarik terus. Mana ikannya? Ini mana ini? Ini serok mah, serok mah. Serok, gede, wuh. Ulur aja. Lepas, mamanya lepas. Iya, mamanya lepas. Mamanya lepas. Awas, Ma. Ulur, terus. Terus, iya, terus. Terus. Tarik terus. Tarik terus. Mana ikannya? Ini mana ini? Ini serok, Ma, serok, Ma. Serok, gede, lepas. Lepas. Enggak diulur apa? Udah deket. Lagi, taruh lagi. Enggak diulur, udah deket ulur. Dia keberat. Mama ngapain tadi megang? Iya. Enggak terima. Dibantuin enggak terima. Capek dulu, ayo. Capek. Udah, panik lagi. Capek dulu.